never let them get inside your head. They'll tell you what to Belajar bahtera dari Medan, singgah sebentar di Kuala Gerai. Salam sejahtera saya menghulurkan kepada warga Dewan Pembuka Jiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jutaan rasa syukur kerana kita semua dapat bersama-sama dalam agenda yang penuh bermakna. Sekarang penghargaan juga atas peluang dan ruang yang telah diberikan kepada saya untuk berkongsi pendapat dan pandangan. Berdirinya saya di sini adalah untuk menyampaikan sebuah ucapan yang bertemakan peranan pemimpin muda dalam menjayakan sekolahku sejahtera. Para hadirin yang dihormati, boleh dikatakan hampir di setiap sekolah jawatan kuasa guru disiplin melantik sekumpulan pelajar yang dikenal pasti berkaliber untuk dijadikan pemimpin di kalangan rakan mereka. Tujuan pelatihan tersebut bukan sahaja untuk membantu para guru dalam pengurusan murid-murid, tetapi juga membantu memupuk kebolehan memimpin dalam diri murid-murid yang dilantik sebagai pengawas. Dalam konsep sekolahku sejahtera, terdapat 14 elemen penting yang boleh diterapkan dalam diri para pemimpin muda ini. Antaranya adalah adab sopan, terampil, tekun, teliti, sehat, selamat, beretika, jati diri, dan 6 ilmu lain. Kesemua elemen ini berteraskan nilai murni yang ada dalam kehidupan warga sekolah, khususnya murid. Sebagai pemimpin muda, kesemua 14 elemen ini sewajarnya dihadapkan agar menjadi ikutan murid-murid tadi. Para hadirin yang dihormati, sebagai pemimpin muda, elemen terampil adalah elemen utama yang menunjukkan benar-benar terselah. Ia melibatkan pandangan murid-murid terhadap pemimpin mereka. Penampilan menarik yang merangkumi kekemasan dan kebersihan diri, pemimpin akan mampu menjadi ikutan murid-murid lain. Bermula daripada kebersihan pakaian, cara berjalan, gaya tutur kata, malah cara memberikan arahan juga adalah perkara yang menjadikan perhatian dan contoh. Selain itu, sebagai pemimpin muda, elemen sehat adalah penting untuk ada dalam diri para pemimpin muda ini. Pemimpin yang sehat akan mampu menjalankan tanggungjawab dan amanah yang diberikan guru di samping menjalankan tugas sebagai pelajar. Hal ini adalah kerana tubuh yang sehat akan menjadikan badan cerdas dan otak yang cerdas. Para hadirin yang dihormati, akhir sekali, untuk elemen harmoni dan rasional, para pemimpin muda seharusnya melayan rekan-rekan murid secara adil tanpa mengira warna kulit, keturunan dan agama, menegur dengan niat untuk membetulkan kesilapan dan bukan mencari kesalahan, menjadi pendamat sekiranya rekan-rekan murid membuat kebaikan. Hal ini adalah kerana pemimpin akan mewujudkan keharmonian dan sayang kepada sekolah di hati mereka. Para hadirin yang dihormati, saya akhiri pengucapan saya ini dengan serangkap pantun. Makan angin di tangan bunga, sempat memetik sekuntum kemudian. Jadilah pemimpin yang muda agar menjadi insan berjasa. Akhir kata sebelum mengundur diri, raise the bar, minimize the gap. Sekian sahaja dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara yang berseri, kombinasi kehakiman yang berintegriti, kelompok pendidik yang terbaik, seterusnya hadir dan hadirat yang dihormati. Bismillahirrahmanirrahim sebagai pembuka acara. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan. Berdirinya saya di sini bukanlah untuk membawa masalah, bukan pula untuk mengalunkan nama.
dan salam sejahtera saya ucapkan. Berdirinya saya di sini adalah untuk menyampaikan teks pengucapan awam yang bertajuk Peranan Pemimpin Muda dalam menjayakan aktiviti sekolah setelah. Hadirin dan hadirat sekalian, pembentukan jati diri Semai sejak dari bangku sekolah lagi. Satu ciri kepimpinan yang ulung adalah menjadi yang terbaik dari setiap segi supaya menjadi ilham kepada warga sekolah untuk berjaya bersama. Jadi, siapakah pemimpin muda? Bagaimanakah mereka dipilih di sekolah saya? Murid yang mempunyai nilai kepimpinan menjadi diri yang terbaik telah dipilih menjadi pemimpin muda di sekolah saya. Perkara ini selaras dengan konsep J dalam sekolahku sejahtera, iaitu jati diri. Sebagai sekolah satelit, para pemimpin muda diberi peluang untuk menjayakan aktiviti kerohanian. Setiap Jumaat, para pemimpin muda iaitu pengawas sekolah bertanggungjawab mengenalikan bacaan Yasin dan zikir. Tahukah anda, tasbih digital telah dimiliki oleh semua pelajar sekolah Bahasa Seri Permai atas hasil usaha Tuan Guru Besar sekolah saya? Kepercayaan pihak sekolah memberi sepenuhnya peluang kepada para pemimpin muda untuk mengendalikan sendiri aktiviti kerohanian. Ini membantu meningkatkan jati diri kami. Para hadirin sekalian, pemimpin muda melakukan pelibatan aktif dalam menjayakan inovasi dan amalan sekolah satelit. Contohnya seperti si budak pintar yang menjadi inovasi pembelajaran dan pemudaharaan. Sekiranya tuan dan puan berlapangan, bolehlah mengatur langkah menuju ke tapak pameran bagi melihat pameran amalan-amalan terbaik sekolah Bahasa Seri Permai di Dewan Utama. Selain itu, peranan pemimpin muda bukan sahaja memastikan murid mematuhi peraturan sekolah, tetapi kami juga menjadi duta sekolah dengan berdia aktif dalam berbagai aktiviti sekolah. Apabila kami mencatat pencapaian yang membanggakan, murid lain pasti akan terinspirasi. Segala pencapaian kami tercatat di Student Transformation Wall, iaitu salah satu aktiviti sekolah satelit kami. Malah, pada tahun lepas, sekolah saya mendapat anugerah Johan Tokoh Pengawas Terbaik peringkat negeri. Ini membantu meningkatkan semangat para pemimpin muda agar sentiasa teliti, tekun serta terampil dalam melaksanakan tanggungjawab yang diberi, sama seperti konsep T dalam sekolahku sejahtera. Kesimpulannya, murid yang dilantik menjadi pemimpin muda di sekolah satelit mempunyai peranan yang penting dalam menentukan kemenjadian murid. Contohnya menjadi penanda aras, idola, duta antara guru dan murid lain, serta menjadi pengacara bagi pihak sekolah. Maka, bagi menjadi pemimpin muda yang berjaya, nilai jati diri dan tekun teliti serta terampil perlulah diterap, dihayati dan diamalkan oleh semua warga sekolah. Duduk jebat bersila panggung, satria pembela paling tertunduk. Karam di laut menjadi pelampung, lumpuh di darat menjadi peningkung. Semoga kalian semua menjadi pemimpin muda yang berjasa kepada sekolah, masyarakat dan negara. Demikian saja ucapan saya pada hari ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Kata tersusun madah berbunga, lafaz bismillah membuka kata. Salam diulur, restu dipinta. Bolehkah hamba mulakan bicara? Terima kasih tak terhingga kepada Presiden Majlis yang segak berdaya, bersama yang hadir, yang berbawa dan bijaksana, mencatat masa yang tak kurang hebatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Berdirinya saya pada hari ini adalah untuk menyampaikan ucapan tentang peranan pemimpin muda dalam menjayakan aktiviti sekolah satelit. Hadirin hadirat sekalian, kepimpinan adalah skill yang menjadi salah satu aspek penting dalam sesebuah organisasi. Selain merancang, menyusun atur dan mengawal, kepimpinan adalah sebahagian daripada fungsi yang melengkapkan proses pengurusan.
Sidang pendengar sekalian, aktiviti sekolah satelit yang dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM adalah bertujuan untuk mencungkil bakat-bakat pewaris negara. Bakat-bakat pewaris negara. Sebagai contohnya, pertandingan bakat berpasukan murid seperti tarian, pancaragam dan lain-lain yang membina jati diri pelajar agar berani untuk tampil ke depan. Mewujudkan suasana yang harmoni di sekolah kerana dengan pelibatan berbagai pihak secara langsung maupun tidak langsung. Peranan pemimpin muda adalah untuk membimbing dan menjayakan aktiviti sekolah satelit secara tekun dan teliti. Oleh hal yang demikian, seorang pemimpin perlulah menguasai ilmu dalam berbagai bidang sekaligus dapat menyumbang idea dan kepakaran dalam berbagai bidang ataupun organisasi. Pemimpin muda yang mampu berfikir secara rasional dan berpengalaman tinggi penting di dalam untuk membuat satu keputusan yang kritis dan tidak melakukan keputusan yang terburu-buru. Hadirin hadirat sekalian, peranan pemimpin muda menjadi asas pembentukan generasi akan datang. Apabila mereka berjaya mencapai visi dan misi yang dirancang, kejayaan ini secara tidak langsung akan menjadi acuan generasi akan datang, sekaligus akan membentuk seterusnya akan menjadi acuan generasi akan datang. Sekaligus akan membentuk harapan saya selaku pelopor sekolah satelit, kita sewajarnya berusaha bersungguh-sungguh bagi menjayakan perancangan menjadi objektif pihak kerajaan negara kita agar dapat membangunkan lagi pembangunan negara kita. Akhir bicara sebelum saya melakukan pergi, izinkan saya untuk menyampaikan serangkap pantun. Remaja kini menjelang lusa, bagai cahaya menyeri mata. Malaysia harmoni aman sentosa dengan adanya pemimpin muda. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. To forgive is to mind. A very popular saying, which is not forgotten by today's society, as we are chasing after every second of life, fulfilling our very clearly written need known as maturity. As all of you can see, it is normal for one to make a mistake. Neither of us are perfect. And we tend to make mistakes at some point, knowingly or unknowingly. It is a known fact that school sets a parameter which more and create or well-read person who experiences life lessons as part of their learning. As humans, we are taught about morality even before we can speak, to build a community of virtuous people. Even though there are clearly written etiquettes for places such as school, apparently people should always follow these etiquettes. A very good day, ladies and gentlemen. I'm Bernita Robert, representing SMK Bukit Bintang. On this very fine day, I'm going to enlighten all of you on one of the elements of Sekolah Kesedaran concept, which is etiquette. Etiquette is a set of rules, customs, and traditions that govern behavior among people who know each other well enough to be familiar with one's foibles. The usage of etiquette is widely applied in school and is often related to one's discipline. Pupils are taught every day, from hair, dressing, appearance, self-hygiene, self-discipline, and everything. Eventually, people start to turn over a new leaf for the betterment. In addition, the etiquette also creates a positive peer influence among the people. This provides people a very conducive environment and platform for learning, at the same time nurturing the virtuous values which will empower the young generation to be great leaders. I strongly believe the usage of Sekolah Kesedaran concept could help a school to achieve their aim. For instance, one of my school's aim is to improve pupils' well-being in academic, behavioral, and curricular aspects. Therefore, this is the ultimate reason why we should raise the bar and minimize the gaps. As school seems to have limitation on certain things like curriculum and syllabus. The introduction of satellite school and eminent school concept creates opportunity
for all schools to creates opportunity for all schools to develop a quality, productive, and highly intelligent individuals who are capable in numerous fields. As one of the satellite schools, my school took an initiative to achieve our aim by cultivating the usage of etiquette. We often hear the saying, small changes adds up to a huge result, and I can proudly say that my school is one of the proofs of it. Pupils were encouraged to politely greet everyone they meet. As an outcome, the teachers, as well as the pupils, experienced improved bonding. This small act of kindness has immensely helped them to build positive rapport, boost their self-confidence, and, as a matter of fact, also help them to improve their communication skills. This small change has led them to be proactive people who took part in various competitions, regardless of co-academic or co-curricular activities. For instance, just to name a few students from my school took part in Taekwondo National Level Competition, Wushu NSSPB Competition, and Annual Board Makeathon by Ministry of Education of Malaysia, and respectively won 1st, 2nd, and 6th place. Hence, it has created a positive image for the school. This clearly proves that the Sekolah Sejahtera concept works magnificently. Once, an American humorist said, etiquette means behaving yourself a little better than absolute essential. With that, I end my speech with a huge thank you. Singgah sebentar di sebuah kota. Assalamualaikum, salam sejahtera. Lepas bismillah membuka kata. Terima kasih kepada saudara pengurusi majlis, juri yang saya hormati dan penonton yang saya sayangi. Pemimpin muda pasti yang berlega-lega dalam pemikiran kita ialah pengawas, ketua kelas dan mungkin juga timbalan ketua kelas kan. Jadi sebenarnya pemimpin muda ini adalah satu terminologi untuk kita. Pemimpin muda ini adalah satu terminologi untuk kita menjayakan sekolah setting. Contohnya, di sekolah saya, pemimpin muda diharap untuk menjayakan program-program yang diadakan di sekolah. Contoh di forum, bahas dan sebagainya. Jadi nilai elemen sekolah sejahtera yang dapat kami tampilkan ialah artikulasi. Kemenjadian murid pula. Kemenjadian murid ini adalah satu terminologi yang diketengahkan, yang mula diketengahkan oleh Datuk Abdul Rahim Tahir, iaitu bekas Ketua Jemaah Haji Malaysia. Okey, apa maksud kemenjadian murid ini sebenarnya? Kemenjadian murid ini ialah satu terminologi yang menyatakan bahawa kita para pelajar dididik secara holistik untuk bercakap atau mencapai potensi diri yang sepenuhnya. Jadi, contohnya di sekolah saya, salah satu tujuan idea untuk kita para pelajar di sekolah Jawi adalah merumuskan aktiviti perhimpunan di sekolah. Contohnya, kami di hadapan pentas, kami akan step forward dan bercakap, merumuskan aktiviti perhimpunan pada pagi itu dengan nada yang sederhana. Jadi nilai sekolah sejahtera, elemen sekolah sejahtera iaitu terampil, eksplorasi dan eksplorasi, terampil dan tekun dapat kami capai. Sebab apa? Kerana kami tekun, kami mendengar apa yang pengetua atau penontonan tampilkan di hadapan dan kami mengolah kembali apa yang disampaikan. Okay, jadi akhirul kalam,
Kemenjadian murid, sekolahku sedang dan pemimpin muda ini sangat berkait rapat antara satu sama lain. Jadi sebelum saya mengakhiri pembicaraan pada pagi ini, saya ingin nokahkan dengan raise the bar memastikan. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapakah yang dapat memudayakan sekolah selamat, seronok dan sihat? Siapakah yang dapat melahirkan pemimpin muda yang bermoral dan beretika? Siapakah yang dapat memartabatkan sekolah menjadi cemerlang, gemilang dan terbilang? Tidak lain, tidak bukan pemimpin muda sekolah satelit. Terima kasih Tuan Pengacara Majlis, barisan intelektual kehakiman yang pasti bertindakan keadilan, para pendidik cendekiawan terbilang dan seterusnya sidang Dewan Pasar Pimpinan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam pemanis kata pembuka bicara. Pemimpin muda pemanggil sekolah satelit sejahtera. Begitulah terungkapnya tajuk pengucapan awam yang akan saya sajikan kepada saudara dan saudari pada pagi yang berbahagia ini. Sidang Dewan yang beriman dan budiman, sekolah akan lebih maju dan berkembang pesat jika kita mempunyai ramai pemimpin yang hebat, berkarisma dan berkhidmat dengan penuh dedikasi. Rembuhan idea saya yang pertama, pemimpin muda sekolah satelit sejahtera. Apakah peranan pemimpin muda? Seorang pemimpin muda haruslah berperanan sebagai contoh kepada pelajar, penghubung antara guru dan pelajar, membantu menjalankan aktiviti sekolah dan memantau hal ehwal murid. Individu itu harus menguasai seni pengucapan awam serta kemahiran berkomunikasi. Sidang Dewan sekalian, rembuhan idea saya yang kedua, pemimpin berilmu pencetus sekolah satelit sejahtera. Dengan ilmu, pemimpin itu haruslah berperanan sebagai pembimbing, pendorong, penasihat dan pendidik dalam menjalankan aktiviti kemajuan murid dalam sekolah satelit. Sebagai contoh, persembahan bakat murid, mengadakan program matematik dan program gotong royong perdana. Sidang umat bermaktamat, rembuhan idea saya yang ketiga dan terakhir ialah kemenjadian murid dalam sekolah satelit menjadi ikutan. Pihak sekolah bertukus lumus memastikan semua murid memperoleh kemahiran dan keputusan yang cemerlang. Hasilnya dapat dilihat apabila 3 murid SMT Jashkang mengharumkan nama sekolah, iaitu Nur Izina Batisha, pencapaian pingat emas dalam acara berbasikal peringkat kebangsaan. Kedua, Muhammad Hezli Aswa, pencapaian pingat emas dalam acara lumba lari peringkat negeri. Ketiga, Muhammad Ali Haikal mewakili sekolah dalam kejohanan tinju peringkat kebangsaan, dan banyak lagi kejayaan yang tak sempat saya sebutkan. Sidang Dewan yang beriman, harapan saya apa yang diusahakan oleh pihak sekolah menjadi sekolah sejahtera sebagai hala tuju utama akan menjadi kenyataan dan bukan hanya satu fantasi, ilusi atau omong-omong kosong sahaja. Sebelum saya mengundurkan diri, izinkan saya melafazkan serangkap pantun yang sungguh bererti. Ikan sebilang si ikan penutan, diberi kelungau pula ke desa. Pemimpin muda sekolah satelit jadi ikutan sekolah satelit sejahtera sepanjang masa. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih saya ucapkan kepada yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis, para hakim yang arif lagi bijaksana, penjaga masa dan setia dengan detik waktu di sisi, tetamu kehormat, guru-guru, rakan-rakan pelajar dan hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian. Pada pagi yang mulia ini, berdirinya saya di sini untuk menyampaikan sebuah pengucapan awam yang bertajuk Peranan Pemimpin Muda dalam Memartabatkan Bahasa Melayu, yang terkandung dalam elemen penting sekolahku sejahtera. Kita juga haruslah menguar-nguarkan bahasa Melayu didahulukan, pencapaian diutamakan, sesuai dengan statusnya sebagai bahasa rasmi yang digunakan secara meluas yang perlu dikekalkan dan diutamakan. Tambahan
merupakan medium yang penting untuk memperkukuhkan perpaduan kaum di negara kita. Oleh itu, bahasa Melayu perlulah dimartabatkan supaya ianya lebih berkualiti dan mampu bersaing dengan bahasa-bahasa lain di seantero dunia. Selain itu, kita juga berharap agar bahasa Melayu menjadi bahasa yang lebih dinamik dan sentiasa mengalami proses penambahbaikan untuk menjadikannya lebih relevan mengikut arus perubahan zaman dari semasa ke semasa. Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, indikator saya yang pertama ialah pemimpin muda haruslah memupuk sikap kesedaran dalam diri mereka yang termaktub dalam salah satu elemen sekolahku sejahtera. Nombor 6, iaitu jati diri, merupakan asas tunjang pembentukan warga negara yang kukuh pendiriannya. Sikap kesedaran ini haruslah ditanam dan disuburkan dalam diri remaja mereka. Dalam hal ini, sudah tentu peranan tersebut perlulah dimainkan oleh guru-guru. Sebagai contoh, guru-guru haruslah menggunakan bahasa Melayu yang betul apabila bertutur atau mengajar pelajar-pelajar di sekolah. Selain itu, guru-guru juga haruslah menerangkan tentang kepentingan dan sejarah bahasa Melayu yang telah dijadikan sebagai lingua franca pada zaman keagungan Kerajaan Kesultanan Melayu Melaka pada kurun ke-15. Sekiranya sikap kesedaran ini dipupuk sejak di bangku sekolah lagi, seperti persis kata peribahasa, kalau hendak menentu buluh, biarlah dari rebungnya, sudah pasti hasilnya akan berkekalan hingga dewasa. Saudara dan saudari yang dikasihi sekalian, indikator saya yang kedua ialah pemimpin muda haruslah menyokong kempen bahasa Melayu yang dianjurkan melalui media massa untuk memperkukuhkan etika. Elemen yang terkandung pada 2 dan 4 ini merupakan titik tolak kecintaan terhadap bahasa ibunda, iaitu bahasa Melayu. Pihak berkuasa yang bertanggungjawab dalam hal ini, iaitu Dewan Bahasa dan Pustaka DBP, perlulah memainkan peranan yang penting untuk memastikan kempen tersebut berkesan dalam kalangan pelajar-pelajar di sekolah agar dapat melahirkan rasa cinta terhadap bahasa Melayu. Di samping itu, media massa juga terbukti berkesan dalam mempengaruhi perhatian orang ramai. Oleh hal yang demikian, sudah tentu perkara ini dapat membuahkan hasil dan penggunaannya dapat ditingkatkan dalam kalangan pelajar. Sekiranya penggunaan bahasa Melayu digunakan secara meluas dalam kalangan pelajar, sudah tentu ianya akan sebanding dengan bahasa-bahasa antara bangsa yang lain seperti duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Hadirin sekalian, sebagai kesimpulannya, sekali lagi saya ingin menegaskan bahawa usaha untuk memartabatkan bahasa Melayu perlulah dipergiatkan dari sekarang. Oleh itu, semua pihak haruslah berganding bahu untuk memartabatkan bahasa Melayu tanpa mengira kaum supaya tidak pupus di tengah zaman. Maka indikator terakhir yang disampaikan sebentar tadi, berakhirlah pidato saya kali ini. Saya ingin memohon maaf sekiranya tersilap kata atau terdapat tutur bicara yang kurang sopan. Akhir kata daripada saya, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Bunga dedah di atas pusara, anak dara memasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jari jemari disusul maaf diminta. Sekian, terima kasih. Kalau perhargaan saya berikan buat yang mati, para guru yang ada di sini, rakan-rakan seperjuangan sekolah sendiri, dan seterusnya para hadirin sekalian. Saya Putri Marsha binti Jasmine dari SD Kepala Bagus. Berdirinya saya di sini adalah untuk menyampaikan sebuah ucapan yang bertajuk Peranan Pemimpin Muda dalam Menjayakan Aktiviti Sekolah Sendiri. Hadirin yang dihormati sekalian, sebagai seorang pengawas sekolah, saya sangat berbesar hati kerana sekolah tempat saya menuntut ilmu, SD Kepala Batas dari daerah Seberang Talat Utara, telah terpilih sebagai salah satu projek sekolah sendiri. Pada mulanya, saya pun tak tahu apa itu sekolah sendiri. Alhamdulillah, setelah mendapat maklumat daripada para guru, saya faham antara konsep sekolah sendiri ini ialah bagaimana sesebuah sekolah itu mampu untuk berkongsi amalan terbaik yang terdapat di sekolah sendiri masing-masing. Sebagai contoh, sebuah sekolah sendiri di tempat saya telah menganjurkan sebuah program, iaitu program Dare to Speak. Kami dijemput untuk minta inang. Alhamdulillah, dengan minta
maklumat dan pengalaman yang berlebih dapat membantu saya meningkatkan kemahiran artikulasi saya sebagai seorang pengawas, yang mana kemahiran tersebut adalah sebahagian daripada 14 elemen sekolah sejahtera. Selain itu juga, sekolah saya sendiri iaitu sekolah kebangsaan Kepala Batas merupakan sekolah pembangunan perintis permainan sukan ubah peringkat sekolah rendah. Sukan ini membentuk ketahanan diri, keyakinan dan semangat juang bagi diri saya, dan seterusnya menjadikan diri saya lebih yakin menjadi seorang pengawas di sekolah. Alhamdulillah, permainan ini telah dikongsi dengan rakan-rakan sekolah sendiri yang lain apabila satu pengajaran bengkel diadakan pada tarikh 4 September 2022 yang lalu. Hadirin yang dihormati sekalian, di sini saya ingin menyatakan tekad saya untuk membantu menjadikan semua program dan aktiviti pengajuran di bawah sekolah sendiri. Program ini banyak memberi manfaat kepada diri saya dan rakan-rakan seperjuangan juga. Penyertaan saya dalam kaliber bintang sendiri pada hari ini adalah buktinya. Lihat sahaja pengajuran pada hari ini. Semua peserta hebat-hebat belaka. Tahniah saya ucapkan. Saya mohon kepada para guru hebat yang ada di sini dengan semangat sekolah sendiri. Jika ada kekurangan dalam penyampaian saya, tolonglah bantu saya. Akhir sekali, jika ada sumber ladang, boleh kita lumpang lagi. Jika ada umur yang panjang, boleh kita jumpa lagi. Sekian, terima kasih. Many people ask, what does the School Transformation Program, TS25, mean? The TS25 program is a part of the Ministry of Education efforts towards improving the quality of students and schools by applying best practices in implementation of management and leadership, as well as pedagogy, teaching and learning, in line with the wishes contained in the Malaysian Education Development Plan 2013 to 2025. Honorable guests, ladies and gentlemen, representative of satellite school, honorable judges, respected headmasters and headmistresses, amazing teachers and fellow friends. First of all, let me introduce myself. My name is Muhammad Wafi Yusri bin Fakrazi, and I'm from SK Sungawaga, Pulau Pinang. And I'm elated in presenting the satellite school from SPS District Education Office, and I want to take this opportunity to highlight the topic for the public speaking today. First and foremost, let me touch on the 14 elements contained in the concept of Sekolahku Sejahtera. They are safe, fun, healthy, ethics, empathy, self-identity, courteous, harmony, diligence, courage, competence, exploration, rationality, and lastly, articulation. Now, let me explain about my school's motto and vision. Strive for excellence. Striving for excellence means that we push ourselves to deliver the highest quality of performance in everything we do. My school's mission is to develop innovative potential through quality education with support from experienced and excellent teachers with high aspirations. On top of that, as one of the satellite schools, we provide more conducive and flexible teaching and learning techniques and school atmosphere. The essential essence of my school's vision and mission statement is excellent school, multiple generation, and quality education. Therefore, we, one of the school members, need to be aware that we want to make our school a fertile nursery to give birth to the seeds of the distinguished generation in terms of personalities, characters, morals, and academics. Finally, the important goal of the satellite school is to make school programs and activities a success. As you already know, activities outside the classroom are also a good educational field for the development of students. My school plans various activities such as Independence Month to celebrate the country's independence year in August, and Sports Day as the highlight of sports competition between students. In conclusion, I hope my school will keep on producing students who are knowledgeable with high thinking skills, have leadership and ethical, and have spiritual skills, and also have a national identity in line with the sixth aspiration. Most importantly, working hand in hand is essential, especially in pursuit of a common goal. I remember my teacher always reminds us of a quote, all for one, one for all. Alone, we can do so little, but together we can do so much better. Let's raise the bar and reduce the gap.
in making our school a competence and excellence.